Uh, ni dia tulis begini. Uh, perbezaan akidah di antara kaum Qadariyah... ...dengan ahli sunnah wal jamaah... ...di segi bab ikhtiyah usaha. Bagaimana? Uh, situ. Uh, baik. Akidah di antara kaum Qadariyah. Qadariyah ni satu daripada Mu'tazilah. Dia bila kata Mu'tazilah tu dia banyak pula kumpulan pecahan tu. Ha ni Qadir Qadariyah kaum Mu'tazilah yang Qadariyah. Dia terbahagi dua pula Qadariyah tu. Qadariyah mutaqaddim. Hak tu habis ulama kata. Qadariyah mutaqaddim tu hak di zaman masa salaf tu. Mereka itu menafikan qada-qada. Nah, hak tu kupu hak tu. Ha sebab rukun iman ni Yang ke enam tu beriman dengan qada dan qada. Dengan makna semua perkara tu tak akan berlaku melainkan Allah yang melakukan. Dengan kehendaknya, dengan tahunya. Tu panggil beriman dengan qada dan qada. Tiba-tiba timbul kupulah di zaman sahabat dah lagi. ah. Ha? mereka menafikan qada qada. Ha hati pengqadariyah tu tu mutaqaddim hak tu kufur. Adapun qadariyah hak yang kemudian ni lain. Qadariyah hak kemudian ni tak kala dia membasahkan beri bekah kepada kodrahmu, panggil qadariyah. Nah ha, daripada golongan muktazilah yang qadariyah yang mereka membangsakan. Ikhtiar usaha tu dibasa pada hamba Serta ikhtiar usaha hamba itulah yang boleh beri bekah Itu apa yang kau dariah Maka tempat beza dengan kita alis senahnya Ikhtiar usaha tu dibasa kepada hamba Situ sama Kau dariah kata ikhtiar usaha dibasa pada hamba Sambil bahasa pada hamba tu boleh kita kata tu Aku buat tu, aku buat ni Sebab bahasa Siapa buat ni? Ha, si Anung, si Khalid tu buat. Siapa buat ni? Ha, si Umar buat. Sebab ikhtiar usaha di bahasa pada hamba. Tetapi bukan ikhtiar usaha tu beri bekah. Yang beri bekah siapa? Allah. Ha, tu ahli Ada pun mutazilah. Ikhtiar usaha di bahasa pada hamba. Serta memberi bekah olehnya. Ha, situ beza tu. Ha, balik dia tu tempat dia duduk Duk nak apa? Depak dia nak nak cermak dia betul mana? Kalau dia basuh ikhtiar usaha pada pada amri bekah tu kepada Allah, Allah beri jadi timbul kok zalim Allah. Ha, yang lagi kok tu. Mana zalim? dah us Allah beri Bila kita kata seorang tu ha, buat jenayah ke satu orang ataupun seorang tu nah dia buat sesuatu dosa ikhtiar usaha di bahasa pada hamba tapi tak beri bekah. Bila tak beri bekah, siapa beri bekah? Allah. Bila Allah beri bekah, dia kata, orang itu jatuh dalam zalim. Allah beri bekah. Pah Allah menyeksa ke orang itu. Zalim Allah. Dia nak lari situ. Sedangkan Allah maha suci daripada zalim. kata dia. Kali gitu, terpaksa kata, itu terpaksa, ha, nak kata, ikhtiar usaha tu dibasa pada hamba, serta memberi bekah oleh hamba. Tapi tu, tak hamba tak apa tu. Ah, ha, dia nak situ. Tapi Orang panggil salah betul mana Salah betul Allah Orang panggil kata uh, Jadi berkandang Berhamba tidak berkandang pada Allah Sedangkan Allah itu Zak al an kulli masiwah Lagi al-muftakiru ilai kullu ada. Jadi kalau Kudera hamba boleh berkah Lepas daripada Allah Nah, sedang kata, -kata Ya ayuhan nas antumul fuqara'u ilallah. Kamu semua tu yang berkhidmat pada Allah, tak lepas daripada Allah. Jadi kalau kata ikhtiar apa kudrat hamba boleh bekas, lepas daripada Allah hal gitu. Tu tempat salah dia. Tapi tempat dia kata begitu kan nak lari daripada takut zalim tu. Ha? Nah, dah dah kudrat hamba tak boleh bekas. Hanya yang berbekah Allah Ta'ala. Apabila kau orang ini jatuh dalam siap. Tak limit salah dengan dia. Muka buka dia berbekah. Nampak dia dia? Nampak ke dia? Kita ke dulu. Ah, ha, nampak juga lah cara dia pun. Ha, gitu lah tepat. Ni kata semua muslimin tu. Nak klik pada menyuci Tuhan semua. Tapi dia silap daripada jalan ahli sunnah. Terlalu dia tu takut sangat situ dia silap. Takut nak kata zolim Tuhan tu. Mustahil ke? Balik ahli sunnah jawab. Makna zolim tak apa. Ha, ya situ. Ya kita dah takut ke zolim tu betul lah. Wa ma rabbuka apa dah Wala yazlimu rabbuka ahada. Tuhan tidak tidak buat zolim Muhammad akan seseorang pun. Zolim itu mustahil atas Allah. Zolim itu mustahil atas Allah. Ahli sunnah kita tak ada takut. Sebab apa? Apa makna zalim? Wa du'u fi ghairi mahallihi. Letak sesuatu pada bukan tempat, letak tak kena pada tempat tu zalim. So, satu lagi makna tasarruf uh, fi milkil ghaib. Giduk tasarruf, giduk retah barang pada milik orang lain. Dengan tidak reda, tidak izin. Tu panggil zalim. Pas kali gitu Allah Taala dok kata sah hak siapa? Ada kursi ke? Tuai berapa? La syarika lah. Tak ada mengaku eh. Tak ada yang kursi bagi Allah semua alam ini dia tuai Bila dia tuai so, semua tu rentah dia. Dia nak rentah ini buat gini, dia dah rentah bagi hak dia. Boleh kena panggil zalim. Tak ada kena mengena mula lagi zalim. Ha, jadi kalau kata ikhtiar usaha hamba di bahasa kepada hamba serta memberi bekah situ dia panggil lepah daripada Tuhan. Sedangkan Tuhan itu za al ilaihi kullu ma Tuhan yang berkanak kepadanya oleh semua barang lain. Jadi kalau kata kudrat hamba boleh beri bekah, mana hamba tu lepah daripada Tuhan? Sedangkan Tuhan kata antumul fuqara ila Allah mu semua tu berkenan pada Allah. Ha dekat silap dia. Tapi tepat dia niat tu bagus. Niat nak laku kata tuhan tu zalim. Kalau dibasa pada tuhan bagi bekas. Tuhan melakukan maksiat kata khaliq. Tiba-tibanya ambil salah khaliq. Zalilah begitu. Dia tak takut situ tu. Lalu tidak kata tuhan tak kanah bagi maksiat. Kalau kanak pada maksiat, maksiat pula. Ha, tulis dia tu pun juga. Tapi dia kita lupa makna zalim dah. Zalim-zalim tu hidup retah bagi pada bukan milik. Pas semua alam ni milik siapa? Lahu mulkus samawati wal ar. Walillahi ma fis samawati wa ma fil ar. Bagi Allah jua milik bagi semua tu. Pas hidup dia dok retah bagi dia, dia tak panggil zalim. Ha. Lepas tu apa agama? Ha tu siapa situ? Ahli sunnah kata la yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Tak boleh nak tak dahlah. Ha yang panggil tak siapa dah akal lah kita. Nah tu jalan nak ahli sunnah di situ.